Sempena memperingati sejarah kelahiran Nabi Muhammad SAW, Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan telah mengadakan Majlis Sambutan Maulidur Rasul 1435 Hijrah peringkat negeri Kelantan. Sultan Kelantan Sultan Muhammad V berkenan menghadiri majlis tersebut di Masjid Muhammadi pada 11 Rabiul Awal bersamaan 13 Januari yang lepas. Majlis itu turut dihadiri Tunku Mahkota Kelantan, Tunku Muhammad Faiz Petra, Ibni Sultan Ismail Petra, Menteri Besar Kelantan Ustaz Datuk Haji Ahmad Yaakob dan Mufti Negeri Kelantan Datuk Haji Muhammad Syukri Muhammad. Majlis dimulakan dengan solat maghrib diikuti ceramah khas Maulidur Rasul yang disampaikan oleh pendakwah bebas Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri yang juga bekas mensyarah Universiti Sains Islam Malaysia. Ummah yang amat-amat luar biasa yang disebut sebagai khaira ummah. Majlis tersebut turut diserikan dengan berzanji dan bacaan selawat selepas solat isyak.